Pada 4 hari bulan 11 yang lalu, sepasukan polis yang diketuai oleh Tuan Danul Damri telah membuat tangkapan ke atas dua lelaki warga negara Indonesia berumur lebih kurang 22 hingga 23 tahun dan telah berjaya merampas sejumlah rokok. Kurang lebih itu, pihak pasukan polis telah membuat follow up. Di situ kita telah berjaya merampas keseluruhan 89,680 batang rokok, iaitu yang daripada jumlah 5,310 kotak rokok. So di sini nilai rampasan kalau kita kira sebatang RM1, jadi jumlah apa nilai rampasan kalilah 89,000 kali mana RM89,000 lah, kita nilaikan nilai rampasan kita berdasarkan satu batang rokok. Oh, mungkin saya percaya pihak sindiket cuba membuat jualan rokok haram pula, sebab sekarang ni kedai-kedai liquor haram telah ditutup di kawasan Seri Muda. Sindiket ni dia macam-macam dia cuba buat, tak boleh yang itu dia akan buat benda yang lain pula. So it's the first case, success case, serbuan dan rampasan rokok bagi Rasha Alam, kejayaan oleh tim pasukan daripada Balai Seri Muda yang diketuai oleh OCS Seri Muda sendiri. Okay.